Okey. Dah. Okey, memasuki Bandaraya Kuala Lumpur. TRX. Menara TRX delegasi daripada Najib Tun Razak berada di hadapan kita sekarang ni. Dia tak buka lampu ah. Cuba lah buka lampu. Oh, sebab siang lagi kan. Masih lagi ada cahaya tu, dia tak buka lampu lah. Alright, so kita memasuki kawasan mengalir ke arah Jalan Tun Abdul Razak ya. Kita akan terus direct ke Kampung Baru. Kita nak tengok pemandangan lagi Bandaraya Kuala Lumpur dari atas laluan flyover menghala ke arah Jalan Tun Razak menghala ke bulatan Pahang. Geng, so sampai dekat area sekolah aku. Ni lah sekolah aku. Ya, yeah, sekolah lama Universiti Kemasan Kuala Lumpur, Fakulti Kesihatan. Okay, sekarang kita nak pergi ke Dewan Serbaguna Kampung Baru. Ni tempat belajar aku, babe. Oh, lama. Eh, kenapa tu Fuji Film? Ada makan? Ada makan kawan baru eh? Hah? Ada makan kawan baru eh? Ada lah, dekat Fortnite apa? Bila? Kampung Baru ke dekat? Dekat je lah. Oh, depan ni lah. Alhamdulillah sampai. Okay. Okay, sampai dah. Oh, mangkuk kat sini. Ni rupanya Brodis. Asya. Baik lah, babe. Oh, lama nampak. Cantik tu. Okay, so tadi kita ada jumpa seorang subscriber Kamada WF3i. Tak, orang kata sedih lah kau tak bagi dia kan. Aku nak bagi lagi. Ya, dia. Sama nama dia? Omar, jom. Omar. Oi. Okey, inilah dia. Subscriber kepada WFJ. Terima kasih banyak kerana menyokong. Terserahkan stiker kepada beliau. Okey, bang. Terima kasih, bang. Okey, eh. Alright. Wei, okey, eh. Okey. Nanti post kat Facebook. Hari. Salam mobil selo. Saloma Bridge. Oh, motor parking sini. Oh, motor legend. Motor corner. King of cornering. Okay, so lepas ni kita pergi ke Saloma Bridge. And then lepas tu nanti kita akan pergilah mana-mana. Abang Jalin nak ambil gambar dekat menara KLCC di depan kita ni. Oh, cantik malam. Cantik serius. Menara yang baru tu belakang tu, bang. Menara Najib. Nampak tu yang menara Najib tu. Nampak yang keluar macam LED tu. Okay. Yeah. Ayuh motor lain sikit. Bismillah. Jom kita ikut Bro Riz untuk pergi ke Saloma Bridge. Tak sangka pula eh, Bro Riz duduk dekat bangunan apa, dewan ni. Senang lah lepas ni, kita dah pergi mana-mana, contact dia, singgah sembahyang ke apa ke.
Okay, ini kenangan masa kita belajar di UKM. Memang sini laluan kita nak pergi makan, nak pergi minum waktu malam. Ha, memang sini lah. Oops. Oops. Kenangan siut. Duduk di kampung baru. Naik motor lebih feel dia lain tau kalau naik motor dekat kampung baru ni. Dia tak macam naik kereta. Bila naik motor ni kau dapat macam lebih dekat dengan kampung kau, macam kau adalah sebahagian daripada kampung baru. Naik kereta boleh tapi kau macam feel tu tak ada. Kau tak dapat rasa benda tu. Naik motor memang lain macam, babe. Memang lain macam. Oh, okey, ni adalah bangunan baru. Yang dulu sini dia adalah macam rumah kedai kat bawah tu, tapi dia dah renovate apa semua. Dia dah buat bangunan macam apartment ni. Okey, aku tak tahu apa nama dia. And then sekarang ni kita nak menghalik ke sana lah. Harapkan gambar dia terang kan? Harap-harapnya. Hei, Abang Jali pantang nampak perempuan dahi licin ni. Okey, nak sampai kot. Dekat je. Sini. Itu dia, Saloma Bridge. Lama. Sini boleh. Okay, alhamdulillah berada di jambatan Tampar Ruli. Okay. Kita jadi kalau pergi ke sana selalu ramai orang nampak. Oh, Sophie tak ada, kita jaga Sophie. Oh, tapi sini ok. Cuba try kat sini kelonsor sekali lagi nak tengok. Baik deh, nanti seluar koyak, jangan main kelonsor. Ni abang rasa masuk YouTube kan, tengok channel abang. Okay, subscribe ya. Jom. Ok, so ada satu lagi tingkat untuk naik. Ok geng, so berada di jambatan Saloma Bridge. So satu jambatan dia memang orang kata nanti dia akan bertukar lampu lah. Bila dia bertukar lampu? Weh budak, jangan main tu budak. Aku risau macam tu. Macam warna biru je lagi macam warna merah. Cakap dengan ramai orang dia dengan SOP tak ke mana. SOP sini memang ke laut. Ke laut kan? KL kan? Okay, apalah kita try, kita cross sekejap sana. Kita ambil footage sikit. Oh lah mak. Kan dia tukar mega kan? Okay, kita bergerak menetasi jambatan Saloma Bridge. Okay, ini sebagai proof kita dah masuk sini ya. Melalui jambatan yang bercahaya ni, cantik tau. So ni dia punya sejarah dia. Dia punya intro lah, intro production. Okay. Jadi, bila yang tak ada orang kat sini? Sentiasa ada orang. Dah ada orang? Kan ada tak ada orang. Sentiasa. Sentiasa eh. Susah dapat view macam ni kan, semua ada orang. Okay, teruskan lagi dan menentasi jambatan ini. Dan tengok. Lain macam. Gelap lah. Okay.
Okey, kita ada rusa kat sini. Eh, rusa pula. Rusa apa? Arna. Arna boleh cakap Arab ah. Arna boleh cakap Arab. Itu ada Arna hidup. Mana? Arna hidup lampu. Oh, ini bukan Arna. Ini Arab. Okey, nice tu. Memang sangat cantik dia tu. Oh, jambatan dia. Oh, lama. Settle, kita ambil gambar video dekat apa nama? Salam Abri ni. Dan kita dengan Boris dengan Abang Jali, kita nak pergi makan pula ah. Lapor dah. Okey. Okey, jap aku buat tempat. Okey sikit. Oi, crowded sini, tengok orang ramai gila. Nampak ah. Ini kalau ada satu Omicron, kata boleh populasi ni terjebak tu sangat tinggi lah. Satu je, the only one Omicron. Hebat terus, confirm. So perjalanan malam ni kita akan teruskan lagi nanti. Lepas kita makan, kita akan ambil gambar dekat depan KLCC. Dan kita akan teruskan perjalanan mengarah ke Taipei. Cari masa jalan-jalan dekat bandar KL di waktu malam ni memang rahsia lah. Dengan jalan dia jangan sesat jam macam ni. Kau pula lalu jalan tahap apa-apa. Oh, jangan dulu lalu jalan apa ni, laluan basikal, kau boleh bantai naik motor kan. Rasa jalan ni macam licin dia. Oh gila, Naya Pak Karim, Naya Pak Karim. Okey, sebelah kanan KLCC. Lama tak naik KLCC. Assalamualaikum daripada KL, ni nama Nara Kuala Lumpur. Orang Jakun daripada Jasin. Ini dia. Ini adalah orang kampung di sini Kuala Lumpur yang akan guide kita malam ni. Ambil gambar di hadapan KLCC. Okey. Alright. So, orang daripada Bemban. Ambil gambar, kat Bemban tak ada bang eh? Mana ada kat Bemban ni? Sampai kerja bertanuk pun tak ada bangunan ni. Okey. So, suasana boleh tengok lah malam hari. Sangat busy. Dengan jalan dia yang huru hara sikit. Dengan ramai pelancong sana sini. Cover melindungi kawasan-kawasan di sekitar jalan KL. Di hadapan mercu tanda ini menjadi gambaran. Oh, aman nice. Nice lah, nice. Okey. Alright, so thanks, Boris. Okay, jumpa lagi nanti. Alright, jumpa lagi. Alright. Hati-hati je dah raya. InsyaAllah, amin. Sampai pergi dan balik eh. Amin. Okay, okay. Alright. Okay, terima kasih kerana layanan awak dalam badan ni.